A. A for apple. Apple matlab sab. B. B for ball. Ball matlab gend. C. C for cat. Cat matlab billi. D. D for dog. Dog matlab kutta. E. E for elephant. Elephant matlab hati. F. F for fish. Fish matlab machli. G. G for goat. Goat matlab bakri. H. H for hen. Hen matlab murgi. I. I for ice cream. Ice cream matlab ice cream. J. J for giraffe. Giraffe matlab giraffe. K. K for kite. Kite matlab patang. L. L for lion. Lion matlab sher. M. M for monkey. Monkey matlab bandar. N. N for nest. Nest matlab ghosla. O. O for orange. Orange matlab santra. P. P for parrot. Parrot matlab tota. Q. Q for queen. Queen matlab rani. R. R for rose. Rose matlab gulab. S. S for sheep. Sheep matlab bhed. T. T for tiger. Tiger matlab bag. U. U for umbrella. Umbrella matlab chhata. B. B for van. Van matlab gaadi. W. W for watch. Watch matlab ghadi. X. X for Xmas tree. Christmas ka ped. Y. Y matlab yak. Yak matlab paari shaar. Z. Z matlab zebra.